Terima kasih Tuan Yang di-Pertua kerana memberikan batu kawan peluang untuk membahas Rancangan Malaysia ke-12 di dewan yang mulia ini. Saya mulakan perbahasan saya dengan memetik satu surah dari kitab Injil Amsal 29:2. Apabila orang adil memerintah, rakyat gembira. Tetapi apabila orang jahat berkuasa, rakyat menderita. Tuan Yang di-Pertua, tidak dapat dinafikan bahawa pembentangan RMK 12 oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada hari Isnin yang lepas dan perbahasan RMK setakat ini mendapat bukan sahaja liputan berita yang luas namun mencungkil minat dan pandangan semua warga Malaysia merentas umur, gender, etnik, agama, sandaran politik serta taraf sosioekonomi. Dan untuk kali ini, semak imbang bukan sahaja dilakukan oleh kami sebagai wakil rakyat di dewan ini tetapi oleh warga marhaen di luar sana. Rakyat akan menilai dan menghakimi kerajaan ini apakah rancangan mereka untuk lima tahun yang akan datang. Pada masa yang sama, rakyat akan menilai juga keberkesanan dalam proses pelaksanaan projek-projek pembangunan insan dan pembangunan infrastruktur untuk sebuah negara Malaysia yang majmuk, maju dan muhibah. Tuan yang dipertua, lima tahun sekali parlimen dihidang dengan dokumen rancangan Malaysia yang akan menyenaraikan projek-projek di seluruh negara dan kos projek tersebut. Secara dasarnya, apa yang termaktub dalam rancangan Malaysia ini wajib ditunaikan untuk kelestarian rakyat. Namun kita sering mendengar ahli-ahli parlimen mengungkitkan perkara-perkara yang sama untuk satu penggal lima tahun, sepuluh tahun, dua puluh tahun tanpa apa-apa komitmen -apa dari kerajaan. Sebagai contoh, satu projek pelebaran jalan di Jalan Bukit Tambun, kawasan saya telah wujud dari RMK 9. Belum bermula pun sehinggalah kita masuk era RMK 12. Siapa yang harus dipertanggungjawabkan untuk memastikan Projek-projek ini dilaksanakan dalam tempoh masa yang ditetapkan di mana ketelusan kos dan penganugerahan kontrak, perjalanan projek dan keberkesanan projek tersebut. Siapa yang akan memantau perkembangannya? Siapa yang akan meneliti perincian projek tersebut? Bila ditanya, kami dimaklumkan EPU yang akan follow up dengan projek-projek ini. Namun kepada siapa akan EPU laporkan? Bukankah konflik of interest jika pihak yang melaksanakan projek ini adalah pihak yang sama yang memberikan peruntukan dan yang memantau projek-projek ini? Maka saya ingin cadangkan satu badan seperti ombudsman, bebas dan neutral sebagai watchdog untuk memastikan projek-projek, polisi-polisi dan dasar-dasar baru atau pembaharuan kepada dasar lama berjalan dengan betul dan tepat. Sekiranya kerajaan tidak serius untuk melaksanakan apa yang tertera dalam RMK ini, Maka kandungan buku tebal ini semua muka surat boleh digunakan untuk membalut badai, nasi lemak ataupun pau. Janganlah sia-siakan usaha penjawat awam yang telah bersusah payah dan bertungkus lumus menerbitkan buku tebal RMK12 ini. Muka surat 233 RMK12 mengandungi bahagian untuk mempertingkat perlindungan undang-undang iaitu isu keselamatan dan perlindungan wanita ...akan terus ditangani dan memperkukuh undang-undang sivil dan syariah... ...serta meningkatkan program kesedaran dan intervensi mengenai hak wanita. Perundangan bagi menangani gangguan seksual dan ketidaksamaan gender... ...akan diperkukuh untuk memastikan persekitaran yang selamat... ...bagi wanita serta menghapus keganasan terhadap wanita dan diskriminasi gender. Saya ingin mengingatkan pihak kerajaan untuk walk the talk... ...dalam isu penganugerahan kerakyatan kepada kanak-kanak yang dilahirkan oleh ibu-ibu warga Malaysia di luar negara yang menghadapi diskriminasi berbanding dengan pengadunggerahan secara automatik kepada si bapa. Apakah tujuan sebenar peguam negara untuk merayu terhadap keputusan mahkamah tinggi supaya pihak kerajaan dapat memproses dan menganugerahkan kera menganugerahkan kerakyatan kepada anak-anak ini? Tiada erti laungan kosong keluarga Malaysia oleh Perdana Menteri jika beliau sendiri tidak berusaha untuk memastikan tafsiran undang-undang dan perlembagaan persekutuan adalah dengan mengambil kira masa depan anak-anak Malaysia ini. Konsep keluarga Malaysia secara dasar harus berfokus kepada kesejahteraan dan kestabilan institusi keluarga dan bukannya untuk terus memisahkan anak-anak daripada pelukan ibu dan bapa. Memandangkan sebelum ini banyak keputusan kerajaan di U-turn, maka saya menggesa agar peguam negara membuat satu U-turn. U-turn yang akan membawa kebaikan yang sangat mendalam impaknya dan untuk tidak merayu keputusan Mahkamah Tinggi dan dalam semangat menghormati MOU antara kerajaan dan kami di Pembangkang, saya menuntut agar kerajaan meminda Perlembagaan Persekutuan supaya perkara ini dapat diselesaikan sekaligus. Adakah Perdana Menteri bangga melihat Malaysia tergolong antara negara seperti Iran, Iraq, Kuwait, Lebanon, Libya, Qatar, Syria, Sudan dan lain-lain negara yang sedang atau masih menghadapi pergolakan politik yang tidak membenarkan anak-anak itu mengikut kewarganegaraan ibu. Tuan Yang di-Pertua, tidak dilupakan beratus ribu pemohon kewarganegaraan Malaysia yang masih menunggu. Ada yang berdekat untuk dikelar anak bangsa Malaysia. Ingin saya kemukakan empat cadangan di sini kepada pihak kerajaan. Satu, agar satu SOP tempoh masa maklum balas ditetapkan kepada pemohon. Agar pemohon tidak perlu menunggu bertahun-tahun untuk feedback daripada KDN dan diikuti dengan laporan KPI prestasi kerja pegawai atau agensi kepada Yang Berhormat Menteri. Kedua, sebab mengapa permohonan ditolak juga harus diletakkan dalam surat penolakan dari KDN. Ketiga, garis panduan yang jelas dan ditetapkan intra kementerian atau dengan izin cross ministry agar SOP tunggang langgang dan tidak selaras tidak digunakan sebagai petua. Apabila pegawai pendidikan daerah menasihati pelajar bukan warga negara yang telah memasukkan ke permohonan kewarganegaraan agar memperoleh pasport mengikut kewarganegaraan si ibu dengan alasan kalau tak dapat kewarganegaraan Malaysia maka ada backup. Polisi jenis apa ni? Pertindihan kuasa di antara pendidikan dan immigration. Dan keempat, cadangan saya supaya satu tempoh masa 30 hari ditetapkan bagi dokumen-dokumen yang telah ditapis semua lapisan di KDN yang lengkap sepenuhnya ditandatangani oleh menteri KDN dalam 30 hari daripada dokumen-dokumen ini bertimbun atas meja menteri. Tuan Yang di-Pertua, Akta Gangguan Seksual sudah lebih 20 tahun menunggu masa untuk dibentangkan di Parlimen. Kandungan draf RUU Akta Gangguan Seksual sudah siap untuk dibentangkan oleh Pakatan Harapan. Tetapi langkah Sheraton telah berlaku dan RUU tersebut sama ada kandungan tersebut watered down atau elemen-elemen penting dikeluarkan kami tidak tahu. Mengapa? Kerana Menteri Pembangunan Wanita tidak pernah pun mengadakan sesi taklimat atau perbincangan dengan kami dan NGO untuk mengukuhkan lagi RUU ini supaya wanita dan lelaki akan mendapat pembelaan dan keadilan. Saranan menteri untuk membuat laporan daripada menunggu RUU Akta Gangguan Seksual sungguh tidak bertanggungjawab dan mencerminkan bahawa beliau kurang arif dalam isu ini kerana sekiranya beliau telah bersembang dengan mangsa gangguan seksual, beliau akan sedar maklum, sedia maklum bahawa tangan pihak polis juga terikat kerana jenayah ini sukar untuk dibuktikan mengikut undang-undang yang sedia ada. Maka saya ingin satu kepastian dari pihak kerajaan agar satu taklimat diadakan oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat atau dan pihak pejabat peguam negara untuk mengadakan satu sesi rundingan bersama semua ahli parlimen termasuk pembangkang dan yang bebas untuk memperhalusi kandungan akta supaya ianya padat jitu dan betul-betul mencerminkan tujuan akta tersebut. Tanggungjawab seorang menteri adalah untuk menuntut dan melobi di kalangan jemaah kabinet. Perdana Menteri, Peguam Negara dan bersama Ahli Parlimen Backbencher dan Pembangkang agar mana-mana rang undang-undang yang progresif dan untuk kebaikan masyarakat sejagat harus dipercepatkan pembentangannya di Parlimen. Tidak guna bertanya, saya Menteri atau kamu Menteri? Kalau kami Ahli Parlimen Pembangkang masih perlu mengajar kamu untuk menjalankan tanggungjawab dan menggalas amanah rakyat walaupun wujud sebelum ini elemen-elemen penebukan atap dan sebagainya. Tuan yang dipertua, pandemik ini telah menunjukkan dan mendedahkan betapa rapuhnya sistem sokongan dan perlindungan bagi golongan rentan. Golongan minoriti, golongan B40 dan mereka yang telah ditolak dari kategori M40 ke B40. Bantuan bakul makanan bukan satu strategi jangka masa panjang. Yang dipertua, masyarakat kaum India yang hanya tinggal 7% dari populasi penduduk Malaysia telah berdekat menghadapi masalah yang sama. Berdekat Anak-anak sering terpaksa diberhentikan dari sekolah untuk membantu keluarga mereka menyara kehidupan. Mereka ini ada setengah tu tidak tahu menulis dalam bahasa Tamil atau membaca dalam bahasa kebangsaan. Saya ingin tahu di sini, yang dipertua, bahawa kerajaan perlu serius untuk menangani isu kemiskinan. Saya ingin menegaskan di sini agar kerajaan menyenaraikan semua pindaan kepada garis panduan baharu untuk memproses permohonan bantuan keusahawanan secara amnya dan apakah program-program khusus bagi membantu usahawan dari kalangan kaum India di Malaysia. Maka saya ingin tahu dalam tempoh 2020 sehingga kini, berapa ramai lelaki dan wanita yang telah memohon untuk bantuan dari kerajaan untuk menjana pendapatan sendiri dan untuk keusahawanan dan berapakah dari permohonan ini telah lulus dan apakah sebab permohonan mereka ini ditolak? Tuan Yang di petua sejak kes Richard Huckle mencengkam negara Malaysia dengan lebih 200 kanak-kanak dinodai, dirogol dan menjadi mangsa jenayah seksual. Dari tempoh 2006 hingga 2014, hari ini kita ada Aladin Lanim, seorang warga negara, negara Malaysia dari Lundu, Sarawak, seorang yang wanted dalam senarai penjenayah pedofil antarabangsa. Dengan usaha Australian Centre to Counter Child Exploitation, untuk memperoleh maklumat mengenai aktiviti terkutuk Aladin ini melalui butiran mangsa. Maklumat mengenai gerak-geri syaitan ini dapat dikesan dan ditangkap oleh anggota polis Malaysia. Syabas saya ucapkan, kejayaan ini mendedahkan bahawa Malaysia masih lagi di belakang dalam pemantauan dan pengawasan tindakan pedofilia ini secara dalam talian. Tuan yang dipertua, saya ingin tahu di sini. Maaf. Sudah lebih sudah lebih 15 tahun insiden Richard Hacker dan hampir 3 bulan selepas Aladdin ditangkap, namun adakah kerajaan mengambil serius mengenai kes jenayah seksual kanak-kanak daripada membelanjakan wang rakyat untuk membayar kos pengubahsuaian 38.5 juta atau untuk membayar gaji duta-duta khas yang tugas mereka sangat khas sehingga kita sendiri tak tahu apa kerja mereka, baik kerajaan melabur wang itu dalam teknologi, kepakaran dan tenaga kerja seperti di UK atau di Australia supaya syaitan-syaitan pedofil ini di kalangan masyarakat dapat dikenal pasti dan ditahan dengan serta-merta. Kelewatan pihak kerajaan untuk melabur dalam usaha melindungi kanak-kanak online bererti setiap saat akan ada seorang kanak-kanak yang mungkin akan menjadi mangsa nafsu syaitan ini. Tuan Yang Dipertua, Langkah kerajaan untuk menandatangani MOU dengan kami di pembangkang tidak harus dilihat sebagai satu langkah untuk memastikan kerajaan terus berkuasa tetapi untuk membawa pembaharuan kepada rakyat di luar sana, warga marahain di luar sana. Rakyat kini peka dan arif tentang apa yang kerajaan lafazkan di Dewan Yang Mulia ini. Rakyat akan menilai sekadar mana keikhlasan kerajaan untuk mengimplementasi reform dan pembaharuan yang diwawarkan oleh kerajaan dun penyokong kerajaan ini. Maka saya berharap seharap harapan bahawa perbahasan kami ini bukan sekadar untuk pihak kerajaan dan agensi sekadar mendengar dan mengambil nota tanpa iltizam politik untuk membawa perubahan yang benar-benar bermakna kepada sistem demokrasi berparlimen dan kedaulatan undang-undang negara. Sekian, terima kasih. Yang terima kasih Yang Berhormat, Yang Berhormat